Assalamualaikum dan salam sejahtera. Pada video yang lepas saya ada menceritakan mengenai digital dan IT kan. So saya tak nak ramai salah faham mengenai digital transformation. Takut nampak image macam software kan, mobile app. Hari ini saya nak ceritakan mengenai digital transformation yang berlaku dalam industri otomotif. Kalau sesiapa yang pernah tengok Kaizen Dojo series saya kan, saya ada pernah cerita mengenai 6 orang buta dan gajah. Otomotif industri ni pun sebenarnya dia ada banyak perspektif, banyak area kan. Untuk video kali ni saya akan fokus dalam area engine revolution. Macam mana engine kereta ni efek industri dan ekonomi dunia. Kalau kita tengok engine secara general kan, apa itu engine kan? Engine ni kalau kita tengok dia punya translation dia, maksudnya dia satu mesin yang convert power pada motion kan. Kalau kita tengok sejarah enjin kan, yang New Common steam engine dia develop around 17-12. Yang digunakan enjin ni dia nak pump air, keluarkan air kan. Konsep structure dia lebih kurang kalau kita tengok dekat oil derrick kan, pelantar minyak still lah guna konsep ni. Dia gerakkan bar tu dan dia sedut air dan dia keluarkan air daripada mining. Ini start engine yang first lah. Kemudian seperti yang kita tahu, barulah masuk James Watt dia guna model ni. Dia bagi lebih efisien, energi dia lebih efisien, dan kemudian engine dia digunakan dalam kereta api dan sebagainya kan. Kalau kita tengok engine ni, kenapa dia dikatakan sebagai jantung pada revolution and industry revolution? Masa tu industrial revolution 1.0 kan, yang di mana sebelum tu kita tengok semua orang bertani lagi, dan bila enjin ni datang dia mengubah kan. Enjin itself, industri dia tak adalah besar sangat kan, tapi enjin ni memulihkan kita gerak, mobility kan, dan power kan. Bila wujud, contoh bila wujud kereta api kan, mestilah kena buat rail kereta api kan, landasan. So industri steel pun naik. Bila industri steel naik, kena buat bangunan kan. So construction punya industri pun naik dan maju. Kalau tengok contoh-contoh negara-negara macam kat US ke kat Europe, kat Japan, kita boleh tengok banyak city dia centered, follow the train kan. Begitu besar impact kan. Kalau pun dia cakap Kibakuzai lah, triggering point untuk mengubah industri. Dan boleh dikatakan enjin ni dia mengubah semua lah kan. Berbalik kepada enjin kereta, kereta awal pun guna enjin steam juga, tapi enjin steam ni kan dia besar dan dia susah nak di-commercialize. Enjin kereta dia start dengan internal combustion engine yang kita tahu sekarang kan, mana dia lebih kompleks dan lebih kecil kan. Kalau kita tengok enjin kereta, kita punya image adalah enjin petrol dan image diesel. Dan few years lepas kan, kita start dengan perkataan EV kan, electric vehicle. Sebenarnya kereta elektrik ni dan kereta petrol ni memang daripada dulu dah ada competition lagi zaman dulu. Kereta first lah yang commercialize, yang famous, yang kita tahu Carl Friedrich Benz lah, Benz. Time tu dah start kereta sampai tahun 1900 zaman Henry Ford, dia mass production kereta kan. Time sebelum ni pun dah ada kereta elektrik dah sebenarnya, yang menggunakan motor kan dan bateri kan. Tapi masa tu masalah dia, bateri tak powerful lah kan, tak boleh pergi jauh kan. Masa tu around tahun 1900, kereta elektrik ni kalah dalam pertandingan dengan enjin minyak lah. Macam saya cakap tadi, Henry Ford dia mass production, first orang yang berjaya mass production kereta ni di Amerika kan. Dia punya jualan kereta tu campur dengan semua kereta kat dunia masa tu, still dia banyak lagi. Henry Ford ni kawan dengan Edison lah kan, Thomas Edison. Masa tu memang Thomas Edison tengah research macam mana nak buat bateri, tapi akhirnya mungkin dia tak berjaya lah kan. Dalam sejarah EV tu hilang, dan lepas tu kereta semua based on minyak, menyebabkan banyak kena gali minyak lah kan, create satu ekonomi yang sangat besar kan. EV ni pula dikatakan model dia sendiri tu dah 1828, dan yang famous dah 1834. Dia Thomas Davenport, dia buat kereta elektrik yang orang ramai tahulah kan. Dan macam saya cakap tadi lah, dia memang compete, dan akhirnya masuk tahun 1900 memang dia orang kalah lah kan, tak dapat survive sebab tak boleh bawa pergi jauh. Tapi kalau kita tengok industri kereta yang menyebabkan EV ni famous balik, masa Prius lah, first hybrid car, bukan EV lah, dia hybrid yang keluar pada tahun 1995. Dia prototype, dan 1997 first Prius dia jual, tak silap saya. Hybrid yang first kan, walaupun dia ada elemen bateri dalam dia, dia sebenarnya dia tak ada external port yang kita boleh charge bateri tu kan. Masa tu yang gempak ni, macam mana Toyota berjaya dia buat macam sistem brake kan, sistem brake yang boleh simpan balik. Bila kita brake tu, banyakkan tenaga yang enjin buat tu dia jadi haba kan. So dia guna tenaga tu, dia charge balik bateri kan, dan bateri tu digerakkan motor. Yang ni yang first hybrid kan, yang memang mengejutkan lah. Sebenarnya saya pun
pakai kereta hybrid juga, Toyota Sai nama dia. Kalau kita isi minyak kat JB ni, dia boleh pergi 700 km lebih kan. Even kalau kita tengok fuel, 1 liter boleh pergi hampir 30 km. Kalau kita tengok gasoline engine kan, iaitu internal combustion engine tadi tu, 3 bahagian famous. Kita ada crankshaft, and then kita ada piston kan, dan dia disambung dengan piston rod kan. Basically dengan bakar minyak dengan udara dalam piston tu, dia akan create satu tenaga kinetik yang besar dan menggerakkan kereta kan. Maksudnya engine ni adalah penjana tenaga kan, dia create tenaga menggunakan chemical tadi tu, dia tukar jadi tenaga kinetik dan bagi kereta gerak kan. Kalau kita tengok kereta elektrik pula, EV kan, dia totally different concept lah kan. Maksudnya dia tak menjana tenaga, maksudnya dia ada bateri yang besar untuk supply tenaga dan dia gerak kan. Kalau kita tengok satu video yang dia orang pecahkan enjin Tesla ni famous sebab dia memang powerful kan, dia boleh gerak dia punya speed tu dalam masa yang singkat. Contoh kalau kita tengok kat sini, Tesla high-end Model S sedan dia boleh create 762 horsepower dan boleh pergi 60 mph dalam masa 2.4 saat. Tesla ni memang enjin dia makin dekat dengan enjin gasolin lah, power dan speed dia. Kalau kita tengok dia punya dalam enjin dia, kita akan terkejut sebab dalam enjin dia very simple kan, sebab dia tak ada penjana, maksudnya dia tak ada piston kan, penuh dengan chip komputer. Dan dia ada dia punya bearing lah kan. Maksudnya elektrik dia create tenaga magnetik dan magnetik tu create tenaga kinetik. Dan kalau kita tengok dekat sini, dia ada coolant kan, macam kalau kita tengok komputer gamers kan, dia ada yang pakai liquid, dia ada cooler color biru kan. Enjin EV ni dengan enjin yang lama ni, totally structure dia sekarang dah makin lain kan. Dia guna material yang lain dan chemical-chemical yang lain. EV ni masalah dia still bateri lah kan. Kapasiti bateri tak besar, so tak boleh pergi jauh, dan nak charge bateri ni akan take time. Katakan EV dengan HV ni, it depend, dia punya core dia bukan engine itself, dia more on macam mana evolution dalam teknologi bateri kan, macam mana nak simpan tenaga secara efisien. Sebab tu lah kalau kita tengok Tesla, dia banyak invest dalam area bateri kan, sampai rumah, macam mana nak charge kereta dengan lebih cepat. Sekarang kita tengok Toyota pun dia ada plug-in hybrid kan, kita boleh charge. Masing-masing cuba macam mana nak deliver tenaga bateri dengan efisien kan, dan macam mana nak simpan tenaga yang lebih banyak. So solution sementara EV ni nak develop ni adalah HV lah kan, hybrid vehicle. Maksudnya dia boleh ada sistem penjana enjin dan ada bateri, dua-dua dia ada kan. Dan kalau tengok hybrid ni, dia boleh dikategorikan kepada 3 jenis kan. First, dia ada parallel hybrid, kemudian series hybrid, dan satu lagi power split dia panggil. So parallel hybrid ni maksudnya dia gunakan enjin dengan motor tu secara serentak. Maksudnya dia boleh guna dua. So dia boleh guna motor saja, dia boleh guna enjin saja, dan dia boleh guna dua-dua sekali. Yang series hybrid ni, enjin punya function ni, dia jana tenaga untuk bateri, dia charge bateri tu, dan kereta tu akan run guna motor. Dan power split ni dia macam gabungan series dengan parallel tadi. Maksudnya dia boleh, enjin dia tu boleh charge bateri dan gerakkan kereta, dan bateri tu dia boleh gerakkan motor dan boleh gerak kereta. Macam parallel dia sambung terus. Yang ni dia ada gearbox tengah tu, yang split power untuk bagi dapat benefit. Series dan parallel ikut kegunaan lah, ikut demand lah kan. Jadi kalau kita tengok perubahan enjin kan, persaingan kan, apa yang akan berlaku dekat industri dan apa yang akan berlaku kat ekonomi dunia. First, kita tengok oil consumption kan. Minyak yang ada dekat dunia sekarang ni paling banyak digunakan di mana kan? Pada tahun 2016, almost separuh kan minyak yang ada kat dunia digunakan atas jalan raya. So itu impact dia. Maksudnya kalau banyak enjin yang mula tak guna oil, benda ni mestilah akan menjejaskan industri tenaga kan, minyak kan. Apa akan berlaku ke harga minyak? Kat Malaysia kita pun ada Petronas kan. Bukan minyak saja kan, pengangkutan minyak, kapal besar-besar, and then truck yang angkut minyak, stesen minyak, dan industri yang sekeliling tu lah kan. So bila benda ni berlaku, semua industri dalam keadaan yang boleh di-disrupt kan. Of course lah benda ni akan memakan masa mungkin berpuluh tahun, tapi pengubahan teknologi memang akan memusnahkan area-area ni. Jadi bila EV punya demand naik kan, EV boleh cover jarak jauh, industri baru pakai wujud lah kan. Contoh, kita kena charge elektrik kat rumah. Banyak kalau tengok kat Jepun, Europe, dia orang dah ada charger kan. EV ni menggunakan elektrik kan, dia macam bebas lah kan, dia energi yuka kan. Maksudnya dia tak depend on petrol saja. Kita boleh guna tenaga elektrik yang daripada solar, kita boleh guna daripada wind kan. Kita tak tahu ikut negara lah. Maksudnya boleh guna energi yang localized kan. So demand untuk elektrik akan naik lah kan. So penjana-penjana lain akan maju kan, dan construction pun akan berubah kan.
kedai minyak tadi, mungkin kedai minyak still boleh survive. Kalau kita tengok kedai minyak sekarang banyak jual makanan kan, ada Baskin Robbins, ada T-Life kat Malaysia ni pun kan, macam-macam kedai, sampai ada Kentucky pun ada, yang setengah ada jual buah pun ada farmasi pun dah ada saya tengok. So maksudnya bila transformation ni berlaku, mungkin kedai minyak kena transform lah, daripada main dia supply minyak, mungkin dia supply elektrik ke, or yang melibatkan EV lah kan. Sekarang ni cost still mahal sebab volume dia kan. Bila volume ni makin banyak, macam Tesla sekarang dah buka kilang di China dan dia orang makin membesar kan, dan banyak company-company yang memang moving ke hybrid dan ke EV sebab banyak government support terhadap electric vehicle ni, dia kurangkan cukai. Walaupun lifetime cost ni masih tinggi, tapi bila makin banyak saya rasa benda ni akan realise lah, banyak kenderaan yang akan menggunakan elektrik. Satu lagi teknologi yang menarik yang saya tengok Toyota ada, dia pakai hydrogen cell kan. Yang ni pun saya rasa menarik. Teknologi Toyota ni saya rasa agak futuristik lah, sebab dia menggunakan gas hydrogen. Kat udara kita ada oksigen kan, so bila hydrogen dan oksigen ni dia bertembung, dia keluarkan energi dan energi tu digunakan untuk gerak. Maksudnya dia ada penjana lah. Dan kalau kita pakai hidrogen dengan oksigen ni, dia air kan. Kalau kita buat elektrolisis air, kita boleh keluarkan oksigen dan hidrogen. Maksudnya kita tak perlu depend terhadap petroleum. Dan orang cakap apa, dia boleh localize kan, kita boleh buat kat mana-mana. Dan impact terhadap environment kan, kalau kita tengok sejak petrol tahun 1900 ni, bila mass production, apa jadi? Udara makin kotor kan. Tapi bila kita guna hydrogen teknologi kan, dia keluar air kan. So macam tu lah hebat lah teknologi ni. Dan kalau tengok dekat Jepun, Toyota Mirai ni dah guna dah enjin. Dah ada lah sebenarnya, dah lama dah. Tapi dia tak boleh nak commercialize sebab dia ada banyak halangan lagi lah. Kereta yang gunakan hydrogen dia panggil FCV, Fuel Cell Vehicle lah. Daripada tahun 2020 lah ke tahun 2030 dia akan start commercial. FCV ni dia tak boleh nak membesar disebabkan oleh ekosistem lah kan. So kita kena ada ekosistem yang produce hydrogen gas yang banyak kan, nak cover dengan petroleum tadi kan. Dan distribution pun kena fikir kan, sebab gas hydrogen ni boleh meletup. Keselamatan tu, macam mana nak jamin keselamatan. So benda-benda tu masih dikaji. Tapi Toyota Mirai setakat ni kat Jepun very smooth lah, tak ada masalah. Cuma macam mana nak create ekosistem yang boleh support benda ni. Yang tu lah challenge Toyota. So bila FCV banyak dan EV banyak, udara kita akan bersih lah kan. Kita low carbon society kan, banyak negara sekarang cakap macam tu. Realistik saya tengok masih EV lah. Boleh dikatakan sekarang HV lawan dengan EV lah. Teknologi kita tengok Tesla, dia dah makin naik. Even dia dah truck yang gunakan elektrik. So saya rasa tak lama lagi evolution ni akan berlaku. Dan seperti yang saya kata, impact terhadap ekonomi dunia akan besar lah. Transformation akan berlaku. Dari segi environmental akan better, tetapi dari segi industri yang lama macam petroleum dan berkenaan dengan dia kan, akan impact. Kali ini setakat ni dulu. Saya akan sambung lagi next mengenai otomotif. Saya akan ceritakan mengenai sharing ekonomi. Apa impact sharing ekonomi terhadap otomotif industri. Assalamualaikum dan salam sejahtera.